바로 있겠지. 바로 있겠지. 말이 있겠지. 아, 말이 있겠지. 생각하자. 말이 있겠지. 신이가 안 마오가노. 아, 나스팅 오브 그도. 오늘 시야 맛있군요. 아. 오니. 어, 말랑 나 볼게요. 어, 부크 그 말랑? 어, 말랑 어서 가 말랑 어 라인? 아니요. 어, 오니 네가 하신 거 허니? 아? 신이? 아. 아. Oh, gitu. Balik, dia sampaikan, dia orang kata. Oh. Oh. Oh, hebat kan ni. Atas bukit. Oh. Pistop Stew Route T1 Warung Atas Bukit Bikers Cafe. Oh gitu. Ah, saya duduk Semataki. Ah, nak mari cari gitu lah. Oh, buat tengok tu Dr. Azmah tunjuk. Oh, lah ni. Ya. Yeah. Jadi root ti dekat luar negara. Ha. Ini dia satu kewajipan. Jadi kena tenang yang root tu. Root tu apa? Kebat. Root ni jalan. Oh, jalan. Ha. UTV root kalau dekat negara Matali dulu. Ha. 66. Pernah dengar? Root 66. Itu dia punya jalan. Maksudnya kita driver akan tulis sama. Driver dia berpandu kau pada guru. Ah. Dia pandu pada nama kedai apa semua tak. Dia berpandu pada guru. Ayolah ditulis. Ditulis atas jalan kau. Ah. Jalan semua tu kan dia ada apa semua. Ah. Ini daripada bulatan cabang 4 Merang. Ha. Sampai tu bulatan penarik. T1. Ah. Kalau belakang sana, Route 3.
Oh. Jadi nombor tu T1, T3 tu siapa yang bagi? JKR. Ah, ikut oh JKR tulis tu. JKR yang buat kan. Ah. Dia travel datang sini, dia tak berpandu pada nama kedai ni. Ah, ya. Nama kedai. Tapi yeah. Dia tarik route agak keluar route T1. Itu Pak. Jadi kita nak pergi pun pada sini, route T1 ni, semua kedai sini route T1. Cuma nama kedai je. Ah. Dia kena pada mana daripada warga tengah. Tengah buku tu. Ah. Ada tulis hak JKR tulis di tu kan. Ya. Oh pakak tu ah. Oh ya ya. Betul dah kau putih saya tengok pun memang dia tulis atas jalan ah. Dia tulis M ke berapa nombor. Pandu-pandu ya. Ya sebab nama betul dia tanda gitu kan. Oh betul lah. Kita biasa ikut nama. Ah kita tengok nama kalau kau sini dia tengok mana. Kedai Mak Limah aja. Sebab kita tak berapa peting peta. Ya. Yeah. Dia memang peta sangat penting dia. Travel ni peta memang penting. Yeah. Jadi orang luar negara pun bawa motor mari singgah sini. Ada. Oh. Paling jauh Indonesia. Indonesia? Ya, basikal. Oh, basikal. Yang dia pusing satu Malaysia, yang dia balik, dia balik tempat dia. Ha. Dia bagi orang lain dapat. Ya, ya, ya. Oh, lama dah sini ni? Lama dah. Orang dengan Ruk ni baru 4 tahun. Oh, ya. Maksudnya baru 4 tahun baru ni. Ya. Ya. Perkenalkan benda ni di studio. Ya. Oh, comel. Saya baru sapa sekali. Lalu acak dah ni. Ya. Lalu acak dah. Ni baru berhenti sekali. Haa. Itu cerita dia. Oh, ni makanan-makanan ni. Oh, ni buat diri belaka kan? Ah. Oh, kalau pagi banyak lagi lah? Ya, ya, ya. Oh. Oh, banyak? Oh. Semua ada. Oh, buat diri belaka? Dah pukul berapa setahun? 3 pagi. Oh. Hebat. Okay. Kedai tadi asal bukit ni.